Sambil memegang batang besi di tangan, baju putih di atas ribanya, Muhammad Syakir Ismail secara perlahan-lahan menolak kerusi rodanya ke arah tingkap untuk mengibarkan bendera putih. Saya memang dah susah, saya terpaksa lah angkat apa-apa saya angkat lah. Saya nak minta tolong kat siapa. Kalau saya minta tolong pada orang, orang lagi orang cakap, biarlah orang nak kata apa-apa, kata je lah. Kan untuk demi untuk saya. Kan saya nak makan. Sebelum ini, Syakir memandu teksi sebagai sumber pendapatannya. Namun segalanya berubah selepas terlibat dalam kes langgar lari 5 tahun lalu. Kemalangan itu menyebabkan bahagian belakangnya cedera dan kini dia sukar berjalan. Namun dia tidak mengalah apabila beralih kepada perniagaan kecil-kecilan. Saya cuba juga dengan kawan saya ambil, tapi polis tahan. Saya kata, cik, terpulang pada cik. Kalau cik nak saman, saya ambil. Saya tak nak bising-bising. Saya ambil je saman. Saya tak ada surat apa, saya tak ada company. Saya ambil je saman. Dia buntu memikirkan keadaannya yang langsung tidak mempunyai wang untuk membeli makanan bagi 2 anaknya. Dan Syakir hanya mampu makan sekali sehari. Anak saya yang penting saya, biarlah saya tak makan tak apa, saya makan sekadar yang boleh saja. Saya ada nasi, bubuh buah ke, telur pun tak apa dah. Saya dah boleh makan, bubuh gulai pun tak apa dah. Sekali je saya makan sehari. Sekarang lah buat masa-masa lockdown ni, sebab anak-anak saya makin hari makin membesar, kita tak boleh tahan pemakanan mereka. Syakir kini tinggal di sebuah bilik yang disewa dan sedang menunggu kelulusan permohonan sebuah unit rumah kos rendah daripada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur.